Eh, Ban. Ha. Esok lah puasa. Ya Allah, esok puasa. Ha, tapi kau niat afal lah. Aku niat ni fail sikit lah. Alah, niat. Tak ada afal. Nawai tu Rafa Al-Hadasi. Eh, bukan. Bukan. Itu niat lain. Kau kalau lupa niat, kau kena nyanyi lagu. Lagu apa? Cuba tengok sana. Nawai tu Saum Maghadin An Adai Fardhi Ramadana هذه السنة لله تعالى نويت صوم غد عن أداء فرض رمضان هذه السنة لله تعالى سهجاء كبر وسائس هاري كنت منونيكا فرضنا